Terima kasih Dato' Timbalan yang dipertua. Sebelum saya menanya soalan saya, saya ingin mengalung-alungkan kedatangan Persatuan Wanita Prihatin Pulau Pinang. Dato' Timbalan yang dipertua, soalan saya soalan lima. Sila Yang Berhormat Timbalan Menteri Dalam Negeri untuk menjawabnya. 3 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Sebelum saya menjawab soalan saya, izinkan saya untuk mengucapkan Selamat Hari Polis yang ke-212. Dan saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih bagi pihak rakyat Malaysia, khususnya kepada pihak polis Diraja Malaysia di atas jasa bakti mereka untuk menjaga keamanan negara. Tuan Yang Dipertua, untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, kelahiran di Malaysia tidak menyebabkan seseorang individu memperolehi kewarganegaraan Malaysia secara automatik. Berhubung dengan rekod individu tanpa kewarganegaraan, adalah dimaklumkan bahawa Kementerian melalui Jabatan Pendaftaran Negara hanya merekodkan status seseorang individu sebagai warga negara atau bukan warga negara berdasarkan kepada status perkahwinan dan taraf kewarganegaraan ibu bapa individu sewaktu kelahiran berlaku. Justru itu, tiada individu yang direkodkan sebagai stateless di Malaysia. Walau bagaimanapun, sekiranya ibu bapa kepada kanak-kanak tersebut mendaftar lewat perkahwinan mereka selepas kelahiran kanak-kanak tersebut dan ibunya adalah bukan warga negara, maka permohonan kewarganegaraan kanak-kanak berkenaan boleh dikemukakan kepada Jabatan Pendaftaran Negara di bawah perkara 15A dan akan dipertimbangkan sekiranya memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh Perlembagaan Persekutuan dan Perundangan yang berkaitan. Untuk maklumat Tuan Yang Dipertua, kalau mengikut kaedah penentuan kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang, iaitu perkara 14, bila seseorang bapa bukan warga negara, ibu warga negara, perkahwinan mereka didaftarkan ataupun tidak, anak akan tetap warga negara. Walau bagaimanapun, bila mana bapa warga negara, tetapi ibu dia bukan warga negara, dan perkahwinan tidak didaftarkan, maka anak itu bukanlah warga negara. Tetapi walau bagaimanapun, sebagaimana yang saya sebutkan tadi, kalaupun keadaan di mana perkahwinan tidak didaftarkan sebelum kelahiran anak berlaku, permohonan di bawah perkara 15A boleh dilakukan oleh ibu bapa tersebut. Sukacita diingatkan bahawa adalah menjadi tanggungjawab sepenuhnya ibu bapa atau penjaga untuk menguruskan dokumen pengenalan diri dan dokumen perjalanan dengan negara asal kanak-kanak bertaraf bukan warga negara sebelum kanak-kanak tersebut berumur 21 tahun ke bawah bagi mengelakkan isu keberadaan yang tidak sah di negara ini. Sekian, terima kasih. Soalan pertama, Beruas. Terima kasih, Datuk Timbalan Yang Dipertua. Tadi soalan saya ialah mereka adalah tidak berwarga negara kerana dalam surat lahir mereka dikatakan bukan warga negara Malaysia. Tapi mereka pun tidak ada kewarganegaraan mana-mana negara yang lain. Sebab itu, dalam keadaan sedemikian, saya harap pihak kerajaan boleh menyelesaikan perkara ini dengan secepat mungkin. Sebelum pindaan kepada perlembagaan, perkara 15 perlembagaan, seorang anak rakyat Malaysia berhak didaftarkan sebagai warga negara Malaysia. Selepas pindaan dibuat kepada perkara 15, kerajaan boleh, the government can, before amendment as of right berhak. Jadi isu sekarang ialah penyelesaian kepada ramai kanak-kanak yang sekarang stateless ini. Saya nak tanya soalan saya ialah kenapa kerajaan tidak sudi untuk mendaftarkan mereka menjadi warga negara supaya mereka boleh menjadi manusia, insan yang boleh bawa kemakmuran kepada negara dan tidak membiarkan mereka begitu saja hinggakan menimbulkan berbagai masalah peribadi dan sosial. Sila Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih dengan soalan tambahan yang diberikan tadi. Sebenarnya apa yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Beruas ini, saya faham ada banyak masalah yang berlaku di negara kita berkenaan dengan isu kanak-kanak yang tanpa dokumen. Tetapi sebagaimana saya sebut dalam jawapan saya, bebanan terhadap pembuktian anak ini terletak di bahu ibu bapa tersebut, bukan di bahu kerajaan. Sebab itu penting bagi ibu bapa yang ada di luar sana. Masalah yang berlaku, untuk makluman Yang Berhormat Beruas, masalah yang berlaku ini ramai, banyak perkahwinan yang sebenarnya tidak didaftarkan. Bila mana perkahwinan itu tidak didaftarkan,
anak yang lahir itulah yang akan menanggung masalah dia. Sebab itu saya menyerulah kepada rakyat Malaysia, khususnya baik lelaki ataupun perempuan, berani kahwin, berani daftar, berani tanggung. Sebab implikasi dia akan berlaku kepada anak kita nanti. Sebab itu menjadi tanggungjawab kita untuk memastikan agar anak-anak yang dilahirkan ini mempunyai dokumen disebabkan oleh ibu bapa dia yang mempunyai kebertanggungjawaban. Sekali lagi saya ingin menyatakan, walaupun isu-isu seumpama ini banyak berlaku di negara kita, di mana perkawinan itu kemudian anak lahir dulu. Sebab itu saya sebutkan tadi, walaupun keadaan itu berlaku, kerajaan kita masih lagi menerima permohonan, tetapi bukan lagi di bawah perkara 14. Tetapi kita boleh masukkan dia, permohonan ini, di bawah perkara 15A. Jadi sekali lagi, kepada semua yang hadir, yang berhormat yang hadir pada hari ini, maklumkanlah kepada rakyat kita di kawasan kita, agar pastikan perkawinan itu didaftarkan. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan yang kedua, saya jemput sebelah sini. Daripada Maran. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Terima kasih, Timbalan Menteri. Saya ingin bertanya, kalau tak silap lebih kurang sehingga tahun 2018 ini sejumlah lebih daripada 82,000 orang kanak-kanak di bawah umur 21 tahun telah memohon kerakyatan di negara kita. Lebih daripada 80,000. Di setakat ini, kalau kita biarkan mereka ini tidak didaftarkan, sudah itu menjadi masalah kepada negara. Jadi setakat ini berapa ramaikah kanak-kanak yang memohon ini telah didaftarkan sebagai rakyat negara Malaysia? Tuan Yang Dipertua, oleh kerana ini merupakan soalan berbentuk statistik, saya tidak ada data tentang itu dan saya akan bagi secara bertulis. Cumanya untuk maklumat Ali Yang Berhormat, baru-baru ini Kementerian Dalam Negeri dan juga Timbalan Menteri Wanita dan juga Timbalan Menteri Pelajaran, kita ada berbincang dengan pegawai-pegawai di peringkat Kementerian Dalam Negeri untuk kita mengkaji beberapa langkah untuk membantu khususnya mereka-mereka yang ada isu khususnya kanak-kanak, melibatkan kanak-kanak yang kecil ini. Dan hasil daripada perbincangan ini kita akan bawa ke peringkat kementerian dan insyaAllah selepas ini kementerian akan mungkin memberikan, mengemukakan cadangan kepada kabinet untuk dijadikan sebagai dasar jika ianya dipersetujui di peringkat kementerian. Terima kasih. Terima kasih. Saya ingin meneruskan ke pertanyaan lisan yang seterusnya. Saya ingin menyebut Yang Berhormat Lawas.